Soy... Que yo. Voice ninja. A ver, mínimo se ha cubierto. Hello, Felix. Ria, tadi tahu internet slow ada tiba. Tadi streaming pun internet slow. Aku tak tahu kenapa internet punya streaming slow tiba. Hello kakak. Wire sensor. Mati dah. Aku bawa sebisa kau cakap dengan sikit. Nothing masih lock. Aku rasa akan keluar ikut situ aku. Jalan besar ni. Oh, pun cepat. Tutup balik pada tutup. Turun dulu kat pintu juga. Mangkuk. Turun. Aku mesti lagi ni. Tak lompat. Eh, nampak tu. Eh, tak kena. Eh, tak kena. Eh, perlu. Eh, aduk. Eh, sakit. Oh, wah. Jap. Aku rasa aku kena hide dulu. Run for life, run. Run dulu. Penat pula kau boleh penat sini. Oh shit. Straight. Oh, the bridge. Is it bridge or something? Mana? Oh, naik atas. Tak boleh. Wait. Sakit. Jaduk. Oh, wah. Aku nak di mana sekarang ni? Aduh. Run. Dia korang
Oh, aku jatuh lagi mana. Masa setakat tu tak lagi. Oh ni. Oh. Bawah ni tak ada apa-apa ni. Oh, sakit, sakit, sakit. Where's the bridge? Where's the bridge? Warning bridge. Lompat. Ya Allah. Ya, ya, sebelum tu buka setting je. Control ground. Ini aku nak lepas tangan aku tadi. Elevatory jump. Entry. Mana nak jump? Aku tekan balik, dia naik balik dalam aku. So, tekan microphone. Turn left and right, cross, cross. Hey. Ini bodoh guys. Eh. Oh, masuk air, masuk dalam air tak boleh. Tuh, kali aku fit kat sini siap. Where is your call bridge? Tak boleh masuk. Tak boleh naik. Tak boleh naik. Aduh aduh. Dah sini. Mati lah. Mana tahu kat situ. Mangkuk tu. Lagi cakap breeze aku ingat. Rupanya angin lompat ada breeze. Try je. Cepat. Bukanya dulu. Okey dah. Cepat. Woi, sakit. Asal tutup pintu dah tahu dorang tu. Ya Allah. Payah ni game ni. Yalah. Run. Dia sebenarnya ni tak okay. Cepat. Tolak bodoh tolak. Dah masuk. Lagi cepat lah. Alah, aku tak lompat. Siap. Eh, kat mana? Aduh. Dia pegang si apa jam aku ni. Geram itu. Anjing-anjing. Cepat
cepat cepat cepat cepat cepat. Naik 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 naik. Dapat pun naik airnya. Lompat lompat lompat. Ah. Oh, lepas pun. Anak sialan tu. Buru. Ya, aduh. Yang ni tu awet. Eh, tu makcik tadi. Aduh, makcik tadi. Makcik tadi, guys. Tak boleh jumpa. Hai, makcik. Makcik. Ya, aku tak kacau kau. Someday in heaven. Aduh. Masa aku macam lelek sikit ni. Selamat. Kejap. Tenang. Ni apa ni? Okay. Ada sentuh yang tu. Oh, pintu yang tak dibuka. Hai, cantiknya. Dia akan mainan game malah ni juga. Itu tepi lah lah lah. Tepi sama sikit daripada kau main tengah. Main pakai otak, guys. Muzik ni tiba-tiba apa macam. Apa hal kuat tiba-tiba anjing. Macam aku lah game ni. Penat. Apa ni? Nampak lampu. Bateri. Pintu. Dia kasi lampu kita. Cik bateri apa. The road to the mine is somewhere around here. Kita ada empat pintu. Aku tak nampak, aku tak check carefully. Ha? Apa? Ada bahaya. Perlu. Aish. Apa ni? Aku dengar orang main ayu. Yo, get baby sayang. Hai Kal. Okay, ni memang gigi mak betul lah Haikal. Aku setuju dengan kau. Tapi guys, kat main game dalam ni, install. Kita pusing. Tak boleh pilih.
That should do the trick. Okay. I'll switch to something. Memang ada something pun. Tak sah kau aku buat tu tak ada something. Oh. Dah. Pegang lah. Cuci buat saya sekarang. Oh shit, dia masuk. Hide dulu guys. Tekan V. Kat ni, tekan V. Ok, tak ada suara. Oh, kadang-kadang bila aku buka tu ada yang nak keluar tu. Keluar lah. Oh, kita buka pintu ni. Memang baik kau ni. Kau memang baik. Eish, kat situ ni. Memang dua orang situ. Kau aku macam ni mangkuk. Memang penat aku main game. Sakitlah kan lah aku main game ni. Sekejap eh korang. Tak boleh nak risau nak hidup. Bahaya. Aduh. Hai. Sekejap dulu korang. Kuat lah bunyi. Ish, masuk. Kita nak YOLO. Ok, dah keluar. Eish, aku tahu. Aku rasa kena gulung sana pula kot. Nampak tak nak tinggal terlalu apa lah. Kalau betul lah. So smart tu kan. Kau. Kalah je ni. Rasa aku memang kujibai ya. Tu agak nak pergi jalan tu. Tak nampak aku please. Tapi korang nampak gelap sikit. Aku bukan nampak kan dalam gelap ni. Nak semak aku putih. Eh, nampak aku? Tanya, kau nampak aku? Masuk. Masuk. Memang nampak aku. Eh, nampak aku. Ya, yeah, kita layan kebutuhan dia kan? Guys, kita layan kebutuhan dia guys. Betul, aku pergi mana siap? Korang yang dah tengok game ni, tolong spoil-spoil sikit aku. Asal aku duduk situ dah lama. Eh, lama aku duduk situ. Lama dah pula dia duduk situ. Bug ni. Oh, bug. Ini juga kau nak bug eh.
Dah keluar dah satu orang ni. Matilah. Yo, tai hen. Kita pergi mana siap? Okay, open. Ayah je nak. Ada jalan tak? Jalan ni atas rumah. Kita bijak juga. Tuh, ajuk situ pun mampus. Macam babi. Oh, nak situ. Aku tak baca kan. Bijak kau. Kau kenapa aku? Dia kena naik. Eh. Dia lompat pun. What the heck? Bang, why main game ni? Ada cara-cara ni atas ni tak? Belum, aku nak start tu, aku cek jalan ni. Ada ni atas ni. Tak ada, dia naik tu tua jalan dia. Tu macam mana nak pergi kat jalan dia tu? Sempat untuk hide. Terus yang nipat lompat dia. Tak tahu lah. Setelah jalan ni. Ih, orang tu kat bawah tu. That should do the trick. Dia lompat. Tidak lompat, siap. The newest of the fury of the Lord comes upon me. Aduh, siap. Untuk itu, saya buat pecah. Nanti saya buat pecah balik. Hai dulu. Yes, saya main game ni. Naik kan ni siap. Kata little dua little tree. Tree hitam mana tu? Aku buat tree aku tak jadi pun. Aduh game ni ya. Lah setan ni game ni. Game ni memang dah setan macam ni. Wah. Bodoh guys. Kau tak nampak aku kan? Kau yang tak nampak aku. Buat kau bodoh. Wah, kau cedik. Selamat ya guys. What's happened to her? Oh, what's that you guys? Aduh, nak join eh? Join channel tu. Dah aku tak nampak mana orang. Orang tu tak ada tu. Oh, nak nampak bayang orang lain. Cuma dengan Q. Oh, dekat situ lagi. Ui, masuk.
Lampu dengan fizikal. Fizikal pakai kabel kan. PC mana pakai wifi. Pergi balik. Eh butut. Ayah nampak aku. Aduh. Aku kalau aku kunci dong kok pecah juga. Aku tak nampak function yang kok pecah itu. Sekarang ni nanti dapat nak ada. Dan ni aku nak buat later 3 je. Macam orang tu kata. Adakah aku lock semua pintu kan? Ada tu kenapa kecil tu? Sekejap. Oh, masuk bawah ni. Ush. Hei, babi awan ni kau masuk. Wey, bodohnya. Okay, aku dah tahu dah. Aku nampak dah cara. Heal. Heal. Ini bahaya juga kadang-kadang. Okay, lepas aku masuk. Okay, faham. Faham dah game ni. Baik, aku tak nak bodohkan aku dah. Sekarang untuk aku. Untuk aku yang bodohkan kau pula. Bodohnya. Bodoh. Cukuplah seorang. Kau tambah dua orang. Haa. Lock sikit. Haa. Keluar cepat. Hello. Ni nampak. Okay, kunci. Oh, game ni waktu berapa guys. Apa lah kau punah mesej orang. Dia buat punah aku tu. Buat punah mula je. Hahaha. Hebat kita buat punah orang. Kenapa ni? Baik. Okay. Baik. Sebelum tu cek bateri dulu. Bateri ada 4. Ranger Seiko. Find effect to a mine. Okay. Dari jalan nak ke mine. I could fit through that if I could get the gate open. Okay. Where do you think benda yang akan buka kan gate ni? Door. The chain's broken. Maybe there's something I could use. Kau dah agak lah, mesti kat luar ni. Luar nak main game. Takde, nyawet-nyawet kan. Kasih kesenang sikit kerja. Okay. Ada cahaya ada benda depan tu. Kalau ada benda, aku reload tu. Kalau reload, dia kena tanya. Okay.
Si, makcik tu, makcik tu, makcik tu, makcik tu. Makcik tu sial babi. Fuck, ramai orang kasi makcik tu juga. Hakil dengan aku, ya Allah. Padang sikit. Padang sikit. Padang. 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 Pandang. Aduh lah. Tak merah apa pandang ni. Aku tak jawab pun apa pandang ni. Mana kau, mana kau? Woi, tutah kau bodoh. Masuk, masuk. Kita mula ni kan. Tahu stadium dia. Makcik tu pukul cover pakai dia nampak macam tu. Apa tadi? Dek apa tak aku tahu. Macam cangkul mak kau. Kan ni kan, dia jaga situ. Tak masuk macam mana bang. Ni, dia masuk, okey. Kita kasih lancar. Benda mula masuk, kita kasih masuk. Jangan lewat-lewatkan. Ini lah. Okay, makcik. Makcik bodoh. Aku rasa nak gelar kau, makcik. Tapi aku nak nanti lah gelar kau. Sekarang ni nak cari benda menatap babi tu. Masalah ni jaga tu. Tak. Boleh benda yang boleh distract. Sekejap aku cek jalan sekejap. Aku lari masuk dalam ni. Sekejap. Putih dulu. Sekejap aku tengok jalan sekejap. Okay, ni kena dengan tadi. Aku around about. Okay. Around about. Around about. Bismillahirrahmanirrahim. Around about. Makcik, how are you? I love you. Makcik tak ada. Oh, makcik hilang guys. Aku nak makcik nak kat sini. Hilang rupanya. Mana dia hilang? Kau tak aku ready, kau hilang. There's gotta be a way through. Dan aku tak hilang, kau sibuk nak ada. Bro, aku cakap apa sih? Bro, pintu terbuka. Aku tak kisah. Sebab ada babi. Lembu ni. Lembu. Ya, hancur lembu. Ipah lembu. Ipah lemon. Banyak lalat lah. Jesus. Should have prayed for refrigeration. Patut berdoa dengan peti ais. Sebab aku patut guna peti ais. Kan yang dalam ni. So kita kencet satu-satu ya. Lane by lane. Lane tak ada. Ambil aja sikit. Lain ni je yang tinggal. Ah dah jumpa dah bosku. Tak ada ke bosku? Oh, tak ada bosku. Kutip. Kita akan jumpa makcik tu sekejap sahaja. Mana ni? Dah lemak di lock dalam ni pula. Oh.
Berdarah. Abu berdarah guys, berdarah. Babi terbang guys, babi terbang. Berdarah. Hey, terima kasih. Pingan di jalan apa? Oh, kita makan game. Tutur. Dan dia lock pintu. Apa kita kurus? Kita ikut je lain. Okay. Ingat, aku ingat you round the ball. Tengok sikit dia. Oh, sekarang kau jaga situ pula. Jat. Sabar. Fikir aku macam nak lepas makcik tu. Nak makcik tu. Makcik. Okay, makcik tu hilang. Pak Jim memang suka Mela hilang. Tak apa, kita biarkan dia suka Mela hilang. Oh, tapi Andy nak buat macam ni. Bismillah. 1, 2, 3, yolo. Oh, lepas. Cepatlah bodoh. Oh, masuk. Wei, ketarik. No. Wei, lepas dah, makcik. Makcik duduk sangat untuk saya. Saya ni level pro lah, cik. Okay. Kamu nak makcik? Cik bateri dulu, makcik. Saya kena jumpa, makcik. Kau tak kena lawan aku, makcik. Makcik buat. Yes, that is the mine. Heretics are... That's where they've got Lin. Eh, apa ni? Jalan ni lah. Makcik settle. Makcik dah tua-tua sangkut pun tak boleh nak kejar orang betul-betul je. Aku tak layak pegang tukul tu. Give it to me lah, much better. Dia akan datang sekarang. Oh, banyak tu tanda. Boleh. Dan ni. Dan sekarang ni. Sudah lah kan. Tak kena tembak. Nak orang lagi. Apa tak lama ni. Apa hal ni. Ada batu je pun. Oh, dah apa lah. Oh, tak ada apa. Jalan. Tuan makcik cukup duit. Okay, ni mana kan? Atau ni? Kita ada lompat. Mak lompat lah. Wait. This is before I found her hanging. Eh. Hey. Oh, yeah. Jessica. Open. Gelap sangat. Kita orang pergi ni pula. Dah dua kita pergi ni pula. Tak boleh. Dia mulakan dengan kanan.
Tak serang lagi. Jangan rosak, jangan rosak. Lihat tu. Ya, buat game ni. Apa? Okay, boleh. Ya, yeah, saya memang baik, Wan. Nanti kau lukis. Kalau kat SM PSV kau dapat paling tinggi lah, sumpah lah kata. Kau main siap. So, sampai sini je. Kita kena masuk ke belaki pula rasa. Ish. Oh. Tak silap aku sini jump scare gila babi. Kau biar tu Syarul. Kau macam tu lah. Aku ready dulu lah. Jump scare. Kasih Syarul. Kasih Syarul. Laju sikit. Ui, bodoh kejut aku bomok betul-betul. Babi tak digurau lah. Kau yang tak digurau pun. Apa dia tak digurau. Kau adalah gurau ni bagi air bateri sikit. Oh, nak gurau tak kerti. Oh, eh, siapa tu? Ush. Siapa tu? Wih, gantung. Wih, bateri hold to interact. Ah, kita kasi betul-betul guys, biar nampak kita kena pancung. Lekas sikit, lekas lagi, lekas lagi. The letters are not lined up. Apa ni? Lekas aku dah apa? Aku siapa? Kacau line lah. Dia terselamat guys, dia terselamat guys. Dia tak kena gantung guys. apa tu? Yang penting kita kawal dulu. Bongok yang benda ni. Okay, lebih sikit. Aduh. Nak bekerja ni. Unforgivable. Oh, jadi guys. Sounds about right. Macam ni aku nak jawab. Exam score rendah. Easy lah guys. Aku agak main game ni. Eh, pintu keluar. Kan kot. Mana ni? Boleh. Oh, dia open juga. Okay, makin gelap pula guys. Makhluk apa yang asal ni tu? Itulah Al-Satan. Oh no, Al-Satan. Al-Jin nanti oneness. Adam. Adam travel sekolah. Weh, kenapa? Weh, kenapa? Weh, takut. Hilok dulu, hilok dulu. Tampak. Nak record. Okay. Tak masuk juga. Nampaknya saya rempuh je pintu-pintu yang bising-bising. Pintu pun fam dengan saya. Oh. Takut lah. Sekali je boleh.
Kau buat banyak kali tak rasa dah. Tak rasa dah nak buat dia. Elok pula. Nampak jalur belatan dari situ. Eh babi. Babi kejut aku. Dia tengah hiss. Pintu sini terbuka. Terbuka kan. Tengok atas sikit. Tak ada apa kan. Lawak ni, awak sakit je. Okay, back to bed. Memakai klik. Telefon. Nak pergi mana siap? Dekat pintu ni. Sebab entah atas ni boleh rumbat air pun. Apa ni? Standby. Lompat. Tak boleh. Lock. Masuk pintu tu bila function. Sekarang aku taruh tengok. Double check sikit. Memang itu tu je function. Tu? Buat apa? Bawa. Bawa. Oh, boleh interact. Nak nampak. Ah, okay, nice. Oh, naik guys. I'm back here. What the fuck? Okay. Ya, kau banyak ruang kan? Weh, siapa tu? Ini lidah. Tiba kat sini guys. Naik pula. Tiba kat sini. Malam lagi. Bila nak pagi. Oh, rekod. Jepatan putus. Anahima. Bising siapa pula lah. Milai tu. Aduh. Kat ni kejap. Mengira tu kena jalan ni. This isn't so bad. Jadi tiga je. Cepat bateri sikit lah. Burau je. Bisa balik. Okay. Bodoh. Aduh. Okay, aku tak main dah. Chris, it's not that far. This isn't so bad. Wait. Aduh. Ya Allah, kenapa? Oh, Chris. Itu wave lagi. Selamat kan. Nyamuk apa pula ni. Kenapa pun nyamuk. Butterfly. Bukan butterfly. Dragonfly. Saya dah perlu ni. Jangan kacau. Mau cross babi.
What the fuck? What the furry? Aku nak cross pun tak tenang. You can make it. I'm not really sure. I'm not really sure. I'm not really sure. Ini pun jalan atas siling ke? Dah perlu. Orang ada belakang diru. Fuck belakang diru. Fuck guys, belakang diru. Balik memang. Orang buat apa? Oh, hey. Drop down. Gila, aku kena terbalik. Hey, game dulu. Tak ada game, tak hidup-hidup. Dia kasi beti penuh, guys. I'm taking it a long way. Satu dua ada hide kat sini. Tak tenang kalau ada hide kat sini. Dah aku main jalan ni. Ya, tak ada agak. Apa ni apa? Mata-mata. Aku dengar suara aku dengar suara tu. Bye-bye suara tu. Saya jumpa tu slide yang tak berfunction. Dan kertas yang tak dibaca. Banyak berfunction. Oh. Boleh terus. Banyak pula tu. Oh, fuck. Mana ni? Ini tadi. Fokus okay. Sini. Oh, naik ke ni. Oh, kita kena main macam ni lagi. Lepas. Orang pro. Orang pro cross. Kau jangan tanya. Ada guna lagi. Apa ni? What's done? Wey! Sabar wahai hati. Nampaknya kita bukan sahaja encounter makhluk gila, tapi malah juga monyet. Monyet yang gila. Barah tu. Dekat eh. Aman kalau lag cakap lah. Tahu. Tak, aku main tak lag pun. Aku tak tahu korang live stream tu lag ke tak. Berubah kita stop. Kalau tak ada apa-apa ke, kena kejar itu. Asal kena stop je, dia pun kena kejar-kejar. Kena ajar mana saya. Dia kena. Takkan saya kena macam ni. Nak layan awak lagi. Nak kena belanja awak lagi. Siapa pula tu? Nampak macam tak bogey.
Por mí, cabrón. La luz. Hello guys, thank you. Uy, bro. Es. Oh, choco. ¿Tú te vas a ir, no? Escuchar, Betri. Uy, bro. ¿Cuál es? Uy, bro. What the heck? Ah, Peter, loco. Oh, solo comemos un poco de tiempo. Rápido. Comemos una de Jaco, por favor. Oh, cancao. Bien, el calio. Uy, bro. Qué chido, cuyo agua. Oh, qué miedo. Yo, vamos. Pernah lah, malah main gini bongok pak dia tu. Ayuh lancar undur pula. Tau kakak, kentap lah tu. Dan tu. Masa dalamnya ada orang juga lah bodohnya. Kau cedik emang agak. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, aku gini. Wih, lama ni. Aku nak mati. Lama tu nak mati. Kembali kita di sini lagi guys. Awak nak berak? Silakan berak. Eh, kakak masuk rumah ada balik. Rasa kakak rumah ada balik. Kau, sini ada balik. Entahlah dulu, dia kau tak muntah-muntah. Hai. Hai awak, hai awak. Saya jauh kak. Sakit bodoh lah nang. Mana bagi babi sel. Luka rekod dia kah. Ah, salah rekod. Luka pulak tu. Fire. Saya naik. Tu? Naik je. Oh, kita lorok. Okay. Tu lah tangan kotor bergaung-gaung pula. Ni aku malas ni. Macam sekarang kau orang sambil makanan. Gigi kutip makanan tu. Kasih kau orang. Oh, boy, aduh. Apalah ni awak ada belakang kau orang. Ada spek. Tak tahu dia pakai spek sebenarnya. Kita jalan, sini jalan. Kena be careful sikit. Oh ya. Kenapa tu? Wow.
Oh. Eh, bodoh. Sebab aku mangkuk. Eh, tak ada muka. Eh, tak ada muka. Uish. Tunggu kat situ. Uish. Eh, dia budak kat situ. Oh, dia kawal orang. Ya, tadi aku nampak jalan ni. Jalan ni. We have found the skull of Christ. No press, no press. The bomb was hiding. Dia pakai tu kan. Dia selur sikit. Oh, tembak, tembak. Tembak, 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 tembak. Eh, tak kena. Tembak je main sikit. Eh, okey, kena sungguh. Okey, keluar, keluar. Aduh, bahayanya. Push, tak kena. Oh, tak kena juga. Oh, tak kena. Oh. Oh, tak kena. Oh, tak kena. Lagi lagi. Oh, tak kena. Oh, tak kena lagi. Oh, dapat muka tak kena juga. Bodohnya kau ni main. Oh, okay, thank you. Aku tengok aku bodohan kau tak kena. Tak boleh. Dia boleh stick. Aku kena sungguh. Okay. Ni aku mana aku, mana aku. So, masuk. Ho ho, please masuk. Ui. Aku heal dulu. This way, Blake. Jess, come back. Hey, what's up, Dad? Rehat. Patut rehat. Tak dekat pintu. Patut rehat. Boleh patut rehat. Patut rehat. Oh ya, aku tahu. Tapi aku yang alone kat sini. Takut dengan game ni. Buat aku mahu masuk dalam bilik ni. Tapi tak boleh. Kutu ni pintu. Tapi tak buat bilik siap. Aku nak block. Apa yang dapat? Apa yang dapat kat sini? Oh, main game ni. Oh, biasa kasi ke test. Sekejap nak lihat sekejap. Siapa tengok kat sini? Dah tiga orang lah. Okay, ni orang. How the fuck do I get out of here? Ah, who's in a poison museum? Of course, I could go. There, I can open it. Ui! The fuck? Welcome, welcome. Oh, hey, go go. Aku tak boleh apa lagi. Buka kecil. Langsung aku kena explore satu bilik. Kecil barang.
Me gusta bien que tropa. Ella lo vende. Vende. Thank you. Ya que ya vende, ya fue yo con él. No puedo. Estrella aquí, guys. Ya ve aquí. Oh, te lo bañan, guys. We got a lot of battery. Como ya que lo dan ya con la banda. Lo. Sí, voy a nieto esto. But guys. ¿Leon? ¿Leon? He's coming. Mmm, qué burro la pula, guys. Sakit badan aku meja ni. Qué banco. Hey, ¿dónde lo viste? Give him to us. Let us have him. Fuck off. Back off, guys. Back off. Some people believe it. Yeah, yeah, yeah. Praise God. I hate the book. Forgive me, Lord. But I have no shame. Open your mouth, Nick. There you go. God, please, let him be one. He's a mark. He's pure. He's pure. He's the Skull Messiah. Skull Messiah. You half-wit dog's cut. He ain't been transubstantiated yet. He ain't been reborn. First, we gotta get him on that cross. Get my hammer and nails. Let's get on up that hill. Let's get up. Push me. You come down on locust wings. And that kill it. Is newborn. That's a newborn. He will give us his gospel. The sacred words of his teaching. He's nailed to a cross and die. Hey, and buried, but he will rise again. In more perfect flesh. We will. Eat of that flesh and holy communion. Physical sins, and we shall inherit this broken earth. Yeah, hi. We prepared everything. It's all ready for you. What? Don't do this, please. Where is your gospel? You're supposed to have a gospel for us. Gospel to guide us. Salvation after the end. Salvation. Gospel? The truth. Your guidance. You suffered a long time waiting on you. What's it gonna do? Give me. Me, outless, this low you, man. I'm good. Old Nick. I guess we'll be dead. I don't know. Wait. Sakit babi. Ini yang rasa kena aku.
Tak ada rasa apa. Cuba. Wih, jangan tengok wih, banyak wih, itu bulu aku. A modern Christ would use a camera, not a book. This. Eh, ni modern Christ. Come on lah bro. Kau nak kira sama bila? Sama 80. Ambil tu. That's my gospel for you. Tau pun. Dah buat lepas kun juga. Sakit bohok. I must study his lessons. Yeah. Drive the other nail in. What the fuck? Dah pergi kan? No. Tinggi. Betul dia salib. Kena berit lah. Okey. Ayuh nak kira kita ke situ ya. Oi doi. Sakit bodoh. Pun takut ada apa. Okey, jangan. Tekan juga. Sakit gigi aku sakit. Asal gigi aku sakit. Gila ni pun lain sakit dia habis dia. Okay. Ada bandage. Ada bandage. Ada bandage. Haa, buka dia. Ada lucar. Heal, sakit. Heal tu. Ini mega lagi tu. Sakit tu. Kita save lagi. Awak alam je. Dia macam macam ni. Ada kamera pula. Patut aku ni. Tengok tu. Telefon di belakang kau. Ini tak ada apa-apa kot. Belakang. Ini sekarang tak ada apa-apa.
Itu ada tiga minggu. Oh, bijak guys. Oh, hey, Cross. Oh, the one. Ya bodoh ni dah. Oh, yang asyik. Okay. Guys. Guys. Baik buat yang ramai-ramai tu. Dan second tu. Dia masuk lubang tu. Ni lah semua. Oh, kuat tu buat ni. Save game. Ish. Oh, kali aku tengok benda lah ni. Fuck. Fuck me. Oh, fuck, that hurts. Okay, nice. Okay, ooh, what the heck. Okay. Use it right now. Aku nak gitu je. Tengah lagi je. Cuba fikir. Api. Oh God. Fuck. God. Fuck. Aduh, aduh, aduh. Maksudnya aku ni ikut jalan. Maksudnya aku ikut jalan aku. Tapi guys, tengok banyak ramai yang berulang kali. Memang tak berusaha pun tengok macam mana lagi. Angkut tu. He has fallen among us. Oh. Ay, vaya, mire. Ah.
Living place nak nak habiskan hitam eh. Bagaimana akan datang lancang. Ya kau, Tuhan kau anak kau dah hilang. Okay. Saving guys. So sampai sini lah aku berhenti. Main pun penat aku. Gila main game ni. Okay, bye bye. Dadah.